video sanjungan budi Puan Cherenko, anak perempuan Pritam Singh. Cherenko, anak perempuan Pritam Singh. Anak ketiga daripada lima adik-beradik ini menamatkan perkhidmatan sebagai guru pada tanggal 31 Mei 2020 di atas pesaraan beliau. Kehilangan anak kelahiran Kampar Perak ini merupakan kehilangan besar bagi pihak SMK Dato' On, terutama bahagian peperiksaan dalaman. Beliau telah mendirikan rumah tangga dengan seorang pendidik juga, Sajid Singh, anak lelaki Chan Singh. Suami beliau merupakan ketua bidang sains kemasyarakatan di SMK Tinggi Batu Pahat dan juga akan mengikut jejak Puan Cheren bersara pada Oktober nanti. Hasil daripada perkahwinan mereka, maka lahirlah seorang putera dan tiga puteri. Arvinden Singh, anak lelaki Sajid Singh, lahir pada 12 November 1989 dan kini merupakan jurutera Petronas Sdn Bhd. Sarvinder Kaur, anak perempuan Sajid Singh, lahir pada 24 Februari 1992, bekerja di Hays International sebagai Resourcing Consultant. Melvinder Kaur, anak perempuan Sajid Singh, lahir pada 30 Julai 1996, kini merupakan jurutera di Kuala Lumpur. Dan anak bongsu beliau, Talvinder Kaur, anak perempuan Sajid Singh, lahir pada 30 Ogos 1998 dan merupakan pelajar ijazah sarjana muda dalam kejuruteraan kimia di Universiti Teknologi Petronas. Berikut merupakan sekolah-sekolah yang menjadi titik permulaan pendidikan beliau. Beliau telah bersekolah rendah di SK St. Bernard Convent Batu Gajah Perak pada tahun 1970. Kemudiannya, sekolah menengah St. Benedict Convent Batu Gajah Perak pada tahun 1976 sehingga 1977. SMK Cik Tom Sungai Petani Kedah 1978 sehingga 1980 dan SMK Ibrahim Sungai Petani Kedah 1981 sehingga 1982. Di atas kecemerlangan beliau, beliau telah menyambung pelajaran di Institut Perguruan Bahasa Kuala Lumpur, khusus perguruan dalam Bahasa Inggeris dan Sejarah pada tahun 1985 sehingga 1987. Dan beliau juga melanjutkan pelajaran di University of London dalam kursus geografi 1995 sehingga 1999. Beliau memulakan jejak langkah sebagai pendidik pada 3 Januari 1988 di SMK Adela, Kota Tinggi dan disahkan jawatan pada 1 Mac 1989. Beliau kemudiannya berpindah ke SMK Dato' On, Batu Pahat pada 1 Disember 1991 dan di mana beliau telah diberi lantikan pegawai pendidikan siswazah pada 1 Januari 2002. Beliau kemudiannya dinaikkan pangkat ke DG44 pada 1 Januari 2009 dan DG48 pada 1 Januari 2017. Di atas khidmat bakti beliau yang cemerlang, beliau telah dianugerahkan anugerah perkhidmatan cemerlang sebanyak 2 kali, iaitu pada tahun 2004 dan tahun 2016. Menurut beliau, terlalu banyak kenangan manis yang beliau lalui terutama di SMK Dato' On dan yang paling beliau ingati adalah apabila bertemu dengan anak murid yang berbudi bahasa dan telah berjaya dalam hidup.